trust you. His chief has alleged that you have changed into the because of the Taliban. Come again. The Pyramid? The same past you chief. Who is it? Hafnan Amini. Yes. He claims that you have changed the state mufti due to some, what do you call, the Kalimah Allah issue. I changed the mufti? Yeah. Okay, he's made such an allegation. What proof has he got? Well, shocking, eh? He's put it on his Facebook yesterday. He mentioned that I changed, huh? Yeah. Wah, oh, ini sudah lagi fitnah. Ini pas, saya pun tak faham. Mereka selalu cakap mereka orang alim. Orang alim mestilah menegakkan kebenaran. Kenapa mereka suka tipu? Sebelum ini, sebelum mereka campur UMNO, mereka tak tipu lah. Tapi selepas campur UMNO, mereka banyak tipu. Macam itu Nasruddin Tantawi. Banyak bohong, banyak fitnah punya orang. Takkan mereka tak tahu apakah dosa fitnah? Dan Nasruddin Tantawi, dia buat fitnah sama saya. Saya sama dia mahkamah. Lepas itu, dia minta maaf dan tarik balik. Itu apa ni? Itu dia tarik balik kenyataan dia. Di mahkamah terbuka dan telah membayar itu apa ni, damages cost. Dia bayar cost mahkamah kepada saya. Itu apa ni sekarang nak buat fitnah lagi? Saya rasa itu PAS sudah hilang modal. Kalau pemimpin mereka sekarang hanya boleh buat fitnah untuk survive. Itu adalah parti yang bankrupt. Mungkin mereka macam UMNO kerana tidak tahu mereka telah mentadbirkan Kelantan dengan amat buruk sekali. Di Kelantan, yang kaya jadi miskin, yang miskin bapa ke dana. Sampai nak bayar bonus pun kena pinjam daripada Kerajaan Persekutuan. Ini saya tak tahu sama ada mereka telah bayar balik itu pinjaman. Kerana yang saya rasa itu yang mereka kena jawab. Adakah mereka kena pinjam daripada Kerajaan Persekutuan untuk bayar itu bonus kepada kaki tangan kerajaan? Kerana itu adalah sebuah negeri bankrupt. Sampai untuk dapat wang, mereka telah benarkan sampai 100,000 hektar tanah dibersihkan. Sampai bangsa banjir 3 tahun sehingga hari ini tak dapat rumah lagi. Saya rasa itulah mereka yang tak tahu ekonomi, yang jahil tentang ekonomi. Dan saya rasa adalah satu amaran kita mahu sebuah parti politik yang betul-betul lawan 1MDB, yang betul-betul lawan rasuah dan betul-betul boleh mentadbirkan ekonomi dengan baik. Bukan hanya cakap kosong saja ataupun sekarang buat fitnah saja. Just, where did this come from? Out of nowhere. I'll probably ask Malin to explain in very detail. That's all I can say. I'm just nonplussed. Okay, I think that's enough. So, cukup lah. Anything else? How you want?